Assalamualaikum anak-anak Bu Guru yang solih dan soliha. Apa kabar anak-anak hari ini? Semoga anak-anak dalam keadaan sehat walafiat ya, dan selalu berada dalam lindungan Allah. Sebelum kita belajar, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu ya nak, agar pembelajaran kita diberikan kemudahan oleh Allah. Hari ini kita akan belajar pendidikan agama Islam dan budi pekerti dengan tema hidup damai. Apa sih hidup damai? Hidup damai yaitu hidup tenang, tentram, tidak ada permusuhan atau pertengkaran. Adapun beberapa cara yang harus dilakukan agar kita hidup damai diantaranya yaitu: yang pertama, taat kepada perintah Allah dan Rasul. Yang kedua, selalu berbuat baik. Yang ketiga, mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah. Yang keempat, menjaga kerukunan antar sesama. Berikut ini silahkan anak-anak simak contoh kisah keteladanan Nabi Ishak. Selamat menyaksikan. Kawan-kawan yang dikasihi oleh Allah sekalian, Nabi Ishak alaihissalam merupakan anak kedua Nabi Ibrahim alaihissalam hasil perkahwinan dengan isterinya yang pertama iaitu Siti Sarah. Sebenarnya, di dalam Al-Quran tidak banyak menceritakan kisah Nabi Ishak alaihissalam. Hanya sedikit sahaja tentang kelahiran baginda. Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Ishak alaihissalam sebagai seorang anak yang alim dan sebagai seorang nabi soleh. Kelahiran Nabi Ishak alaihissalam amatlah dinantikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dan Siti Sarah. Ini kerana Siti Sarah tidak menyangka sama sekali dirinya yang mandul, apatah lagi usianya ketika itu telah pun mencecah 90 tahun, manakala Nabi Ibrahim alaihissalam pula telah berusia 100 tahun. Mana mungkin mereka akan memiliki anak? Namun Allah Maha Berkuasa, tiada apa yang mustahil baginya. Berita kelahirannya sungguh luar biasa apabila ia disampaikan oleh para malaikat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dan Siti Sarah. Ketika itu, para malaikat iaitu malaikat Jibril, Mikail dan Israfil sedang dalam perjalanan ke Sodom iaitu tempat tinggal kaum Nabi Lut alaihissalam untuk memusnahkan mereka disebabkan oleh kekufuran dan kejahatan yang telah mereka lakukan. Bapa Nabi Ishak alaihissalam iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam adalah seorang yang suka menerima dan menghormati tetamu. Semasa para malaikat berkunjung ke rumahnya, Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. baginda telah menghidangkan daging sapi bakar yang baru disembelihnya. Tetapi pemuda-pemuda itu tidak mahu menjamahnya. Nabi Ibrahim alaihissalam kehairanan sehingga menimbulkan perasaan takut. Para malaikat menyedari akan perasaan Nabi Ibrahim alaihissalam lalu berkata, Jangan takut, sesungguhnya kami adalah para malaikat yang diutuskan kepada kaum Lut. Isterinya berdiri lalu tersenyum. Yakni, di sana kami sampaikan berita gembira tentang kelahiran Ishak dan sesudahnya lahir pula Ya'qub. Alangkah gembiranya hati Siti Sarah mendapat perkabaran itu. Tidak dapat digambarkan perasaannya ketika itu. Allah Subhanahu wa taala telah memakbulkan doanya dengan menganugerahkan seorang cahaya mata. Kawan-kawan, ketika itu saudaranya Nabi Ismail alaihissalam telah pun berumur 14 tahun. Masya Allah, Allah Maha Berkuasa. Jika Allah berkehendakkan sesuatu, segalanya mudah baginya. Kawan-kawan sekalian, menurut riwayat, pada saat Nabi Ibrahim alaihissalam sudah merasa ajalnya semakin dekat, Nabi Ibrahim alaihissalam telah mengahwinkan Nabi Ishak alaihissalam dengan seorang wanita dari kota Hanan, Iraq. Wanita tersebut adalah Rofika binti Bitawil bin Nahur. Nahul adalah saudara kandung Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini bererti Rofika adalah cucu saudara Nabi Ibrahim alaihissalam. Genap 10 tahun perkahwinan mereka, Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan kepada mereka sepasang bayi lelaki kembar. Yang sulung diberi nama Al-Ish, manakala yang bungsunya diberi nama Ya'qub.
Keturunan Nabi Ishaq alaihi salam iaitu bermula dari anaknya Nabi Yakub alaihi salam melahirkan keturunan bangsa Bani Israel. Manakala Al-Ish pula melahirkan keturunan bangsa Romawi. Nabi Ishaq alaihi salam hidup selama 180 tahun dan setelah wafat, baginda dimakamkan oleh anaknya Al-Ish dan Nabi Yakub alaihi salam serta ayahnya Nabi Ibrahim alaihi salam di kampung Al-Mughirah. Ada yang tahu siapa yang memberi kita keselamatan? Ya, betul sekali. Yang memberi kita keselamatan adalah Allah. Allah memiliki sifat as-salam yang artinya Allah Maha Pemberi Keselamatan. Allah adalah pemberi keselamatan kepada semua makhluknya. Allah menyelamatkan hambanya dari kesulitan. Keselamatan hanya milik Allah. Kita hanya boleh memohon keselamatan kepada Allah. Cukup sekian materi yang dapat Ibu sampaikan hari ini. Semoga dapat dipahami oleh anak-anak. Untuk mengasah kemampuan anak-anak, silahkan dikerjakan soal yang ada di buku paket halaman 94. Selamat mengerjakan, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.